Akhirnya kita sampai kampung. Akhirnya kita sampai kampung. Nenek, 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 nenek. Ada hantu. Hoi hoya, nama saya Bang Awo Terbang dan hari ini kita bersama Horgit Gaming. Hari ini kita berdua nak pulang kampung. Kalau anda suka dengan video-video Bang Awo dengan Horgit, bagi like, share, follow dan subscribe. Kalau anda tak suka pun anda boleh unsubscribe bila-bila masa tanpa membuang masa. Mari kita bersama-sama balik kampung. Di kampung. Ah, hey. Bang, tak tahu lah. Oh, dapat masuk. Dari mana we? Eh, tu tempat. Tempat ni. Oh, ya, okay. Kita naik. Oh, ya, guys. Oh, okay, let's. Okay, kita. Bapa, lumba mari. Kita lumba. Oh, tidak. Ya. Oh, semua okay. Pergi. Sempena betul. Hari raya. Ya, balik kampung. Ai, wawa ni. Oh, wawa mahal ni kereta. Mahal wawa. Kita lumba. Kita lumba. Ah! Betulah cantik kan nombor pelik bagong WW. Ya cantik. Ambil kau. Berani ya kamu. Ha, kita lumba bawah. Okey. Bangau jangan macam-macam bangau. Ikut ten bangau. Ten. Okey, jangan macam-macam. Warna negara. Bangau warna negara. Apa jadi? Bangau tuan lupa nak bayar bangau. Bangau. Kereta bangau rusak. Nenek apa ni macam ni? Banyak. Motor lah macam ni. Okey. Ada motor eh game ni. Boleh nak main. Okey, bawa boy. Kita lumba sini. Tunggu bangau. Kita lumba. Okey. Tunggu ah. Kita tunggu. 3. 2. Apa sih sampah? Mula. Laju Mayvie ini. Ni Mayvie ni. Tak boleh lawan Mayvie. Weh, laju ni. Kalah. Accident. Kalah. Bye-bye. Makan asap. Bobo makan asap. Weh, lajunya. Weh, apa soal ni Bobo laju? Accident lagi. Mana lampu ni? Kenapa tak ada lampu? Mana lampu ni? Alamak, lampu tak ada. Apa kau bangun? Kita jalan gelap-gelap bangau. Macam mana pasang lampu ni? Weh, lajunya! Berani ya! Bye-bye! Kenapa mana ni? Mana ni? Lajunya tu warna merah. Macam mana pasang lampu? Pasang lampu. Bangau tak pandai pasang lampu lah. Pintu lah, bukan pintu. Apa tu? Bukan pintu. Ha? Buka, dekat. Apa yang buka pintu? Hai, bye-bye, bawa. Laju. Makan asap. Malam-malam begitu. Makan asap. Mayvie ni, Mayvie. Alah, ha? Aduh, accident ya. Lumba ni susah ke apa? Kenapa pakai kereta macam ni? Biasa, pelik. Kereta pelik. Pelik ya? Haa. Dah ada. Dengar, tak dengar. Okay. TS, safety, switch mode, clutch, throttle, brake. Okay, kita dah on lampu, ada lampu dah. Oh, bye. Woo, lagi. Kena tinggal. Tinggalkan, bye. Lagi. Kita jaga. Okay, dah habis lah. Okay. Eh, di mana? Apa bangau? Okay. Mana? Tempat ni kan besar. Mari kita jalan-jalan. Oh, tak apalah. Kita skip. Apa? Yang ni jalan situ dah. Kalau yang Apa? Tak dengar. Okey, kejar bawa. Anak kita dah balik kampung ni. Kita dah balik kampung sebenarnya. Tapi asyik berlumba dengan Wawa pula. Tidak. Woi. Aku dah ambil lesen ke belum bangau? Bangau tak ada lesen. Polis bantuan ya? Polis bantuan. Bangau ni. Jangan tangkap bangau. Bangau tak ada lesen dalam permainan ni. Lanjut. Okay, kita pergi nilai. Balik kampung nilai. Ya. Bangau ada arit. Kiri. Apa? Ada arit.
Bentar. Eh, Bangau masuk mana? Nilai, kita bikin nilai. Nilai. Ah, Bangau. Siapa ni Bangau masuk hutan, Bangau? Seram ni Bangau. Tak apa, kita ramai-ramai ya. Ada hantu, tak apa. Kita pelan-pelan. Sini, sini, sini. Wah, wah, sini. Kita pergi nilai. Bangau. Kampung. Tunggu lah kejap. Pakai rasa hantu, Bangau. Ada hantu? Mana hantu? Kita cari hantu sini sekejap. Ada hantu ya? Hantu. Hantu. Tak ada hantu lah. Bangau takut lah. Lari lah. Lari, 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 lari. Kita gerak, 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 gerak. Kita gerak, gerak. Tenang, gak. Tenang, gak. Tenang, terbang. Awak. Oh, wah, wah, rusak. Apa kita tu? Iya ada, iya ada sungai lah. Ada tempat menarik. Tadi kita saya terbang. Ah, tadi terbang. Alamak, terbang keretanya. Nah. Dah okey. Okay. Ini apa? Mana nilai ini? Jauhnya nilai ini. Hey. Oh, Bangau. Yeah. Kita ulang luar ni. Kita tahu kita nak pergi mana. Kita nak pergi nilai. Nak balik kampung. Okey, Kuala Lumpur, Bandar Seri Putra, Bangi, Kajang. Kita nak gimana? Kita nak pergi mana ni? Apa kata kita patah balik masuk lebur raya jadi? Tak tahulah, Bangau dah sesat ni. Kita pergi... Tolong, tolong. Ni saya pun cerita saya tersantuk Kuala Lumpur. Okey, kita pergi Kuala Lumpur. Mana kita Kuala Lumpur? Ini kenapa ini jalan rusak lah? Jalan rusak. Alamak, jalan rusak lah. Ni. Kenapa ni kena sangkut dengan tiang? Kita pusing balik, pusing balik. Bangau masuk-masuk lebur raya ni. Kau rusak-rusak. Rusak kereta. Ah, okey. Mama. Ni. Okey. Rempek betul. Kita pusing balik, pusing balik bawah. Kita pusing balik. Kita sesat dah ni. Bangau kita jalan. Bangau. Bangau bawa Hori ke mana Bangau? Masya Allah, masuk hutan. Nah, kita masuk hutan lah. Kita masuk hutan ni. Ini jangan rumah hantu. Oh, ini jangan rumah hantu. Oh, okey, okey, okey. Oh, kita pergi cari rumah hantu. Mana Wawa hilang ya? Mana? Bangau, kita kena masuk lagi Bangau. Kita keluar jalan. Oh, kita keluar jalan. Okey, okey, okey. Kita dah keluar jalan. Macam mana nak masuk jalan? Okey, kita masuk. Eh, tak bolehlah jalan masuk. Bangau, kita kena cari ni seleko tadi yang Bangau Bangau masuk tu. Seleko oh, tadi. Apa? Kita jalan sampai jumpa jalan. Oh. Woi. Bangau, ni kita patah balik Bangau. Bangau, patah salah jalan. Ya. Kita salah jalan. Hari kita kata pusing balik jadi masuk. Alamak, kita jalan. Salah jalan. Okey, kita jalan sini ya. Ah, ya, si cik. Okey, okey, okey. Sini betul ya? Sini betul. Okey, sini betul. Awak, awak, Bar. Alamak, sini lagi. Alah. Oh, tak apa, Bangau tahu. Bangau tahu, Bangau tahu, Bangau tahu. Okey, okey. Keluar, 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 keluar. Kita keluar ya. Alamak, tak boleh lah keluarkan kereta. Alamak, tak boleh. Mesti pergi ke pasar. Ah, nah, nah, nah. Kita tumpang kereta orang. Kita tumpang kereta orang. Tumpang, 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 tumpang. Ha, okey. Kereta kita rusak ni. Mobil okay, rusak. Ah, nanti. Ah. Ah, nanti kami bayar. Kita masuk depan ya. Jalan depan. Ui, cantiknya kereta ni. Ui, cantiknya kereta ni. Boy. Hello, Dasyarsya. Oh cantiknya. Pasang lampu, pasang lampu gelap lah. Hey, mana kita nak pergi nak balik kampung ah. Hari ni kita nak balik kampung ni. Oh, okey, kita nak balik kampung. Jauh betul kampung kita ni. Dah habis puasa. Sekarang accident. Sekejap. Bangau nak muntah jap. Bangau nak muntah. Bangau nak muntah. Dah. Bangau nak muntah. Bangau nak muntah. Kita kena cari arit-arit. Guys. Bangun muntah juga. Aduh. Kita belakang-belakang. Jangan. Tunggu Bangau, Bangau muntah tadi accident. Banyak accident. No. Okey. Ini saya Ezaran Tanjung. Oh, hai dari Irfan. Hahaha, apa ini? Apa ini? Alfa Bazar. Okey. Kita nak pergi mana ni? Kita nak pergi mana? Balik kampung ni. Kita nak balik kampung. Kita kena cari kampung. Kampungnya straight je. Oh, straight je. Okey, kita pergi kampung eh. Okey, kita straight je. Kita cari kampung. Kelas dunia.
Woi, lajunya. Wow, lajunya bawa. Woi, hebatnya bawa mandu. Risau ni. Tadi budak ni yang Bang O pun tak ada lesen, jadi Bang O yakin je dengan Wawa. Oh, okey. Mana kita dah pergi ni? Oh, negeri berdarat. Eh, ini negeri sudah bila? Negeri tak berdarat. Alamak, Bang O termuntah lagi dalam kereta. Bang O muntah dalam kereta. Ni jadi. Apa jadi kalau kita pergi kampung kalau kita belum masak, Bang O? Ah, sini. Ah, tambah minyak, isi minyak. Hai, tak boleh isi minyak. Kiri. Aduh, bangun dah muntah lagi. Kiri. Oh, ada bas lah. Ada bas. Tandas. Bangun melepas. Okey. Bangun ni, okey, sebelah kiri. Okey, bangun sebelah kiri. Okey, melepas siap. Okey, bangun melepas. Jangan tengok. Bangun melepas kiri. Oh, selesanya. Selesa. Apa jadi kalau kita pergi kampung lepas tu kita bakar Bang O? Jangan bakar Bang O. Ih, ada anu eh. Bang O nak beli makanan lah sekejap. Ada peta lah, ada peta sini. Kuala Kolang, ada Production, ada Seremban, ada Nilai, ada Gemas, Kuala Pilah, Rembau pun ada. Mana kedai ni Bang O? Tempat ni lah, tempat kerja kan tau. Ni, boleh respon lagi. Boleh respon? Weh, kita boleh respon. Oh, sekejap ya, Bang O lapar lah. Ada makanan lah sini. Makanan. Watermelon. Boleh makan sekejap. Boleh makan lah. Oh, sedapnya tembikai. Sedap ayah ada. Apa jadi kalau Bang O makan Bang O ni? Sedap. Bang O tak sedap. Ada kita order kereta. Kita order kereta. Tadi kereta rosak jadi kita buat sekejap. Kenapa? Ada surau lah Bang O. Kita solat. Bang O dah subuh lah Bang O. Dah memenangkan hari. Kita solat dulu. Solat. Mari kita solat. Guys. Okey, kita solat. Okey, siapa imam? Oh, imam. Okey, imam. Solat sendirilah. Okey, Bang O imam lah. Okey. Okey, sediakan soft. Okey, Bobo Boy. Sini, solat cepat. Bobo Boy. Oh, hari ada songkok lah. Ada kopi ah. Mana ada kopi? Macam mana ada beli ada ni? Kenapa ni? Bang O Bang O kita lambang logo Malaysia tu. Nampak ada logo Malaysia sebelah kanan kiri. Kanan kiri, atas kiri. Atas kiri? Mana tak ada nampak? Tak nampak. Ada atas kiri. Sebelah chat. Sebelah chat. Laju. Ini apa ni? Oh, songkok ini. Okey. Bang O ada songkok. Yeah. Jangan nak lari. Pakai mask, okey. Pastikan pakai SOP ya, pakai mask. Tolong pakai mask. Jangan lupa pakai mask. Ingat SOP, pakai mask. Bobo Boy, mana Bobo Boy? Sini. Kenapa saya nampak ada yang mau tutup? Okey. Kita mulakan solat kita. Okey, seluruskan solat. Boleh kan kita sembahyang lagi? Okey, dah solat. Dah habis solat. Okey. Dah habis. Kita dah habis solat. Tak sah. Wudu kita punya solat tak sah sebab tak ambil wudu. Ambil wudu. Siapa kita tadi tu? Warna coklat. Alamak. Masya Allah, Bang O. Kita solat tak ambil wudu. Okey, tak ambil wudu kita tadi. Siapa kita warna coklat tu? Hah? Siapa kita warna coklat tu? Apa yang coklat? Coklat tu siapa? Masya. Astaga, belum baca, belum tidak sah solatnya tu. Belum ambil wudu. Masya. Tak sah. Ambil wudu dulu. Ambil wudu dulu. Jangan sentuh nanti batal wudu. Okey. Ambil wudu. Oh bagus dah. Jangan sentuh ah. Jangan bawa jangan sentuh. Nanti batal puasa. Batal wudu. Okey, kita mulakan dari
Okey, bismillah, bismillah. Okey, okey. Okey, macam Allah. Ah, okey. Habis. Ah, okey, habis dah, habis. Bagus. Dah habis, kita dah solat habis. Okey, terima kasih. Okey, assalamualaikum warahmatullahi. Okey. Okey, kita teruskan perjalanan kita. Okey, mana kereta Wawa? Hilanglah. Siapa curi kereta Wawa? Kereta Wawa diculik. Eh, diculik. Dicuri. Alala. Wawa punya kereta dicuri lah. Wawa kereta curi Wawa. Oh, ini kereta Wawa lah. Oh. Eh, Bangau, Bangau tak ada lesen, nanti polis tangkap. Jadi tak berani drive. Okey, Bangau ikut je. Okey. Wawa. Wawa drive, Wawa drive, Wawa drive. Okey, Wawa drive. Okey. Let's go. Gerak-gerak mana? Bawa bye. Dari tadi tak nampak bawa bye. Ya? Susah agaknya. Oh, susah. Okey, kita pergi balik kampung. Sambung kita perjalanan ke kampung. Let's go. Wah, dah cantik. Wow, wow, balik kampung. Bawa hari ngelek. Ya, akhirnya dapat balik kampung. Rindunya kampung. Ih, lama bangun tak balik kampung. Asyik jalan je. Oh, hai, hai, hai semua. Oh, accident lagi. Aduh, bangau ni tak bagusnya pur bangau. Nak termuntah lagi sikit lagi termuntah tadi. Woi, apa ni? Bangau lupa beli ubat eh guys. Oh, lupa beli ubat. Bangau tak ada duit nak beli ubat. Tak pula. Oh, bangau boleh boleh kak. Asal setia bangau. Terima kasih Dani. Terima kasih. Oh, kita nak gimana ni? Ada belum lagi sampai kampung ya? Kampung kita masih jauh. Kampung kita masih jauh. Oh, oh, sikit lagi. Di mana ini? Kita di mana? Weh, city lah. Gambar city. Ada gambar city tadi. Wah, tidak. Bangun, bangun dan muntah. Bangun dan muntah sidap. Bangun dan muntah. Bangau, bangau. Ini bawa plastik mana? Muntah kat kereta je lah. Okey, dah puas, dah, dah puas, dah puas muntah, dah puas muntah, bangau dah puas muntah. Eh, jangan mati tinggalkan bangau, jangan tinggalkan bangau. Okey, okey, okay, let's go, let's go. Kita gara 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 gara. Hi, Azmir Zar. Terima kasih yang bagi tap tap like tu ya. Terima kasih yang bagi tap tap like. Terima kasih. Oh, oke, okay. Masih jauh perjalanan. Belum sampai kampung, kita dah jadi-jadi macam. Harap-harap tak ada polis tangkap kita itu sih lah. Woi, kita di mana deh ni? Best cafe. Woi, yeah. Jauhnya ada kita jalan ni. Hey, call polis. Oh, call polis ya. Jangan panggil polis, jangan panggil polis. Kita tak ada lesen ni. Kita tak ada lesen. Woi, proton ni, proton. Eh, hey, wajah, wajah ni terbaik, terlaju. Wajah, wajah. Oh, wajah, wajah ni, wajah ni. Jangan kamu. Wajah menggigit nih, wajah menggigit. Okey, baik Dani. Tak apa, kita boleh nanti bila-bila masuk boleh join lagi balai. Oh, kita di mana ni? Hampir saja. Dari mana dia bapa-bapa ini? Bapa-bapa di mana? Ih, kampung masih jauh ya? Kampung kita masih jauh. Oh, okey. Masih jauh lah. No. Eh, cantik kereta wajah dia ni. Oh, kelas-kelasan, kelas dunia. Okey. Kita di mana ni? Cantiknya tempat ni, weh. Oh, sudah lagi aduh, tak boleh, tak boleh, tak bangun tak tahan. Aduh, bangun tak boleh tahan, bangun nak. Oh, belum sampai kampung dah bangun nak meninggal dah. Bangun nak meninggal dah. Aduh, bangun berdarah sikit lah kepala bangau. Wih, tak sabarnya nak makan. Eh, okey, dah jalan. Masih accident ya. Terima kasih Dani, terima kasih. Udah ada banyak nanti orang. Udah. Oh, kenapa ni? Apa yang lampu? Ternyata saya kena masuk surga dan ni bangau. Oh, okey, bangau ni. Oh, ni tengok bangau ya. Cantik ya bangau. Bangau ni cantik. Eh, kita dah masuk surga ya? Kuih kopi ya. Rimas tudung. Oh, kita pakai mask. Kita sentiasa ikut SOP. Paling penting ya. Oh, songkok. Tapi saya lupa nak pakai mask. Makan. Oh, tempat makan. Okey, okey, okey. Bangun lapar. Okey. Jangan bagi bangun. Oh, dah lapar, dah lapar. Oh. Ini betul-betul saya sesat ni. Itu tu tengok anti menjual. Anti menjual. Okey. Makan. Allah, saya sesat. Wi, Bandung. Wi, ada Bandung lah makanan Bandung. Eh, minuman Bandung. Sate, makanan favorite bangau. Sate dengan apa ini?
Oh, nak makan sate. Iya. Oh, sedapnya. Ogit, sedap ada sate sini. Ogit. Nyem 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 nyem. Ah, iya. Oke. Okay. Nyem nyem nyem. Sedap, sedap. Oh, sedapnya. Makan kita makan. Oh, Bandung lagi kita minum. Akhirnya kita sampai kampung. Nenek. Ada hantu. Ogit, ada hantu. Ada hantu di depan tuh. Ini ada hantu. Hantu. Makan sate. Nah, makan sate. Minum Bandung Bangau. Nah, oke, jangan bunuh Bangau ya. Peter kojutnya Bangau ada hantu. Aduh, dah. Oh, ini tol kedua. Akhirnya kita udah sampai kampung. Gimana kampung? Tunggu. Apa itu? Sini pergi. Sudah sampai kami, sudah sampai kampung. Ih, perkuburan. Ih, kita nak pergi perkuburan. Oke, nak bersihkan kubur. Oke, kita bersihkan kubur. Oke, simbahkan air dengan air Bandung ni. Ah, simbahkan air dengan air Bandung. Oh, tak apalah. Bahaya pula kena bagi air Bandung. Oke. Eh, John. Eh, apa ni? Boleh masuklah. Alah, bang udah mati. Ya. Bang udah masuk kuburan. Wah, Bangau masuk ke sini. Ya, Bangau, kesian Bangau. Mati eksiden tadi. Bawa Bangau ikut bawa kan, mati eksiden. Masjid. Ah, Bangau, ini kubur kita berempat ni, Bangau. Kebun. Mana kebun? Ah, ini gini. Okay, mari solat. Mari solat. Jangan lupa solat. Okay, masuk. Ambil wudu. Mana wudu? Ambil wudu. Ah, ambil wudu dulu. Jangan lupa ambil wudu. Kita ambil wudu. Pakai songkok. Okay, sediakan. Okay. Hari ini hari yang indah. Kita baru saja sampai kampung. Hari dan kita tamatkan video kita dengan bersolat bersama-sama berjemaah kita ya. Solat berjemaah. Saya datang. Cepat. Kita nak mula. Siapa nak imamkan solat kita, video kita untuk hari ini? Okay. Maka kami pula. Okay, Bobo Hogit nak jadi imam. Okay, bagus. Bangau jadi imam. Kita nak tamatkan video kita di sini ya. Kita nak tamatkan. Okay, luruskan soft. Pakai songkok. Oi, pakai songkok cepat. Bobo, pakai songkok. Okay. Luruskan soft. Kita tamatkan video kita hari ini dengan bersolat berjemaah. Terima kasih semua datang dengan live kita. Live kita pun kita pakai songkok. Ya, pakai songkok. Ih, bagus ya. Oke, kalau Anda suka dengan video-video Bangau dengan Hogi, bagi like, share, follow, dan subscribe. Dan saya harap kita jumpa lagi. Jangan lupa ngomong, kena pakai tudung. Pakai tudung. Terima kasih semua.